السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم الى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى كافة الأنبياء والمرسلين وإلى جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وبصفة خاصة إلى روح الإمام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي التونسي. وإلى روح الشيخ أحمد فهمي بن زمزم البنجري الندوي المالكي وإلى أرواح مشايخنا ومعلمنا وقرباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم على هذه النية وبكل نية صالحة إلى حضره النبي وآل النبي الفاتحه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى برحمتك يا أرحم الراحمين Rabbi syrah li sadri Wa yasir li amri Wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli Wa la hawla wa la quwata illa billahi al al azim amma ba'ad Apa khabar tuan-tuan dan puan-puan, ibu ayah semua yang saya cintai dan kasihi kerana Allah subhanahu wa ta'ala Di petang hari ini mudah-mudahan semua dalam keadaan sehat dan afiat Kalaupun ada yang sakit di kalangan kita, semoga Allah subhanahu Semoga Allah subhanahu wa ta'ala Berikan kesembuhan untuknya Allah afiatkan dia Serta Allah afiatkan kita semua Di dunia dan di akhirat Amin amin Ya Rabbal al Alamin Alhamdulillah syukur pada Allah Di petang hari ini dapat kembali kita berjumpa Dalam program kita Program yang kita buat dua kali dalam seminggu Iaitulah program TIK Ta'lim Isnin Khamis ha, Satu kelas yang kita buat pada setiap petang hari Isnin dan hari Khamis dalam kelas ini kita membaca kitab Bidayatul Hidayah Karangan Imam Al-Ghazali Dalam kitab Bidayatul Hidayah ini Terbahagi kepada dua bahasan Secara besarnya ada dua terbahagi kepada dua Bahagian yang pertama Imam Al-Ghazali ajar kepada kita Macam mana cara melaksanakan ketaatan Yang bahagian yang kedua Imam Al-Ghazali ajar kepada kita Macam mana cara meninggalkan kemaksiatan sekarang kita berada pada bahasan yang kedua Iaitulah cara-cara meninggalkan kemaksiatan Dan maksiat pula ada dua bahagian ha, Bahagian yang pertama ialah Ataupun fasal pertama tentang maksiat ini Imam Al-Ghazali bagi tahu tentang maksiat zahir yang dibuat oleh anggota badan kita yang zahir ha, Mata, telinga, lidah, tangan, kaki, perut, kemaluan. Ada tujuh anggota badan tu yang mungkin dia boleh buat maksiat. Kita kena jaga daripada maksiat-maksiat zahir. Dan ada satu pada diri kita ini yang dia juga boleh buat maksiat. Tetapi kita tak nampak dengan zahir. kita Dia tak zahir. Kita tak nampak dengan mata kita. Iaitulah apa? Hati. Ha, hati ini maksiatnya disebut dengan maksiat batin. Sebahagian orang menamakannya dengan penyakit hati. Ani, ha, apa maksiatnya? Berupa perasaan. Jadi dalam hati kita ada perasaan-perasaan yang bila ada rasa tu, perasaan tu dan kita biar dalam hati kita, maka kita berdosa tu, tuan. Ha, ni. Banyak eh, penyakit hati ni banyak, maksiat hati ni banyak. Dan di dalam kitab Bidayatul Hidayah ini, Imam Al-Ghazali sebutkan tiga. Tiga ni ibu lah kepada penyakit-penyakit hati yang lain yang paling besar. Ha, tiga tu apa dia? Satu, perasaan hasad, yakni dengki kepada orang. Yang kedua ialah riak. Ha, menunjuk satu amalan ataupun apa juga perbuatan daripada segi dunia ataupun daripada segi ibadah tunjuk dekat orang untuk mengharapkan pujian daripada orang yang melihatnya itu riak Yang ketiga ialah ujub. Ujub ni apa? Rasa bangga diri. Ah, ha, Tiga perasaan ni adalah ibu kepada penyakit hati yang lain. Kita wajib jaga hati kita Jangan sampai ada tiga perasaan ini Kalau dah ada Minta ampun pada Allah Dan cepat-cepat buang Cepat-cepat hilangkan Minta ampun pada Allah Subhanahu SWT Taala. Tentang hasad Kita dah habis bahas dan sebetulnya dah habis juga bahasan tentang riak Sebanyak tiga kali perbahasan Tiga kali pertemuan kita bahas tentang riak Tetapi pada petang hari ini saya nak bahas lagi satu sedikit tambahan tentang riak ni tuan-tuan. Ha. Tentang riak ni saya nak tambah lagi sedikit tambahan. Sebelum ni saya pernah eh, bukan saya lah dalam kitab ni disebutkan kata Imam Al-Ghazali bila kita teliti dan cari muhasabah dengan insaf betul-betul maka kita akan dapati banyak daripada pekerjaan apa sahaja yang kita buat baik daripada segi keduniaan ataupun berupa ketaatan ibadah maka kebanyakannya akan ada riak dekat situ kalau kita tak pernah belajar dan tak mengambil berat pasal penyakit hati yang berupa riak ni ha. sama ada pekerjaan adat kebiasaan gitu macam apa masak contoh kan ha. apa lagilah kerja-kerja yang lain kadang riak tu nak dipuji oleh orang ha, ni. Bila perkara tu perkara dunia Pekerjaan dunia Kita riak Maka satu kita tak akan dapat pahala daripada apa yang kita buat tadi Padahal kalau niatnya ikhlas kerana Allah Dengan niat-niat yang baik lagi yang lain Boleh jadi besar pahalanya Tetapi sebab riak nak pujian nak sanjungan daripada manusia Maka pahala dah tak ada Satu satu lagi dia boleh kecewa dengan orang Tu yang apa orang kata give up Merajuk lah Uh, aku tak nak ada buat malah aku buat aku buat bukan kau orang tengok pun aku buat bukan kau orang hargai pun ha ni kan nak penghargaan daripada manusia nak pujian daripada manusia nak sanjungan daripada manusia Ah, uh, ni tuan puan ya kalau pekerjaan adat kebiasaan ni yang paling teruk pun dia sakit hati dengan orang lah kan tetapi kalau ibadah riak dengan ibadah ini masalahnya jauh lebih besar tuan puan satu, walaupun ibadahnya tadi sah daripada segi fiqah, pahala tak ada. Pahala tak dapat. Yang kedua, dia dikira berdosa dengan sebab riaknya tadi. Allahu akbar. Dahlah pahala tak dapat, lepas tu berdosa. Ah, ni buat. Dan aa, di dalam kitab Maraqil Ubudiyah Kitab Bidayatul Hidayah ni Ada disyarahkan oleh Al-Imam Syekh Nawawi Al-Bantani Beliau mensyarahkan Syekh Nawawi Bantan eh, Mensyarahkan dalam kitab Maraqil Ubudiah tu Beliau sebutkan lagi Perkara-perkara yang Boleh jadi mendatangkan riak tu tuan puan ha, Bukan sekadar hanya adat ataupun ibadat sahaja Yang lain-lain lagi Ada perkara-perkara yang bila kita tunjuk dekat orang Dengan niat nak mendapatkan pujian orang Itu pun riak juga Itu yang saya nak bahas di petang hari ini Saya rasa penting Sebab apa Kadang kita tak perasan Sebetulnya kita riak Kita tak perasan Yang kita ni dah riak Kita ingat kita tak ada riak apa-apa pun ustaz. Saya nak riak apa ustaz? tak ada apa-apa ibadah malas ustaz. Ya, saya ni kan ustaz ibadah malas. Ustaz. Ya pekerjaan dunia apa-apa yang lain pun tak ada apa kelebihan masak pun tak pandai. Apa saya nak tunjuk dekat orang ustaz? Tak, tak ada lah ustaz. Ha kan. Tapi cuba cek lagi. Jadi hebatnya Syekh Nawawi Al-Bantani ni beliau sebut lagi ada lima keadaan ataupun perkara yang boleh membuatkan seseorang ini menjadi riak ba tetapi kadang dia dia rasa tak riak padahal benda tu riak tuan puan ha ni tuan puan penting sangat ni lima perkara ni catat satu-satu Ah, ha, ni catat satu demi satu perkara ni penting sangat kita jaga dalam hidup kita kenapa kadang kita dah riak tapi kita kita rasa kita tak riak tapi sebetulnya dah riak ada perkara-perkara ni Selain daripada apa yang disebutkan sebelum ni Subhanallah. Jadi pada petang hari ini kita nak bahas tentang itulah. 10 minit saja tuan-tuan. Minta maaf lah hari ini program TIK saya lambat sikit. Ha, sebab saya ambil anak sekolah pun lambat sikit tadi dekat sini dengan hujannya. Oh, macam dah maghrib dah tuan puan Padahal baru pukul 5. Eh pukul 5. Pukul pukul 5 lah kan. Saya ambil anak sekolah tu. Pukul 5 macam tu. Oh, dengan jalan jam lagi. Masya-Allah. Uh, macam macam langit nak runtuh dah subhanallah jadi saya tengok ah uh, ini tak sempat ni saya nak pukul 6 on live saya bagi tahu saya siap, siap saya buat pengumuman tu uh, saya masih lagi dekat sekolah anak baru baru lepas ambil anak dengan hujannya lagi masyaallah subhanallah Dan kilat petir lagi ah uh, ini jadi minta maaf banyak-banyak lambat sikit hari ini program TIQ. Tapi apa-apa pun syukur pada Allah kita masih dapat lagi bersama mengisi petang hari Khamis kita ni dengan kelas ilmu insya-Allah. tetapi kita tak masuk bahasan ujub dulu tuan-tuan. Kita nak settlekan bagi habis dulu perbahasan tentang riya ini yang mana ada kadang kita tak perasan kita dah riya. Ataupun kita tak tahu benda tu pun riak juga ya ustaz ya. Ha tuan-tuan. Oh itu pun boleh riak juga ya Ustaz Ya Apa dia Baik Saya akan baca Daripada syarah aa, Kitab aa, Bidatul Hidayah ni Yang bernama Maraqil Ubudiyah Yang dikarang oleh Syekh Nawawi Al-Bantani Jadi ibu semua boleh sediakan catatan InsyaAllah Sementara semua tengah menyediakan catatan ni Bolehlah kongsi-kongsikan dulu Jangan lupa 500 orang yang dah join pada petang hari ini Boleh kongsikan dulu yang belum mengongsikan, yang belum tag nama rakan-rakan kawan, boleh tag nama rakan-rakan kawan dulu Kalau boleh pada petang hari ini, kita nak uh, dapatkan lebih daripada seribu kali perkongsian Artinya seorang kena kongsi dua kali paling kurang Yang kedua, kita nak dapatkan seribu uh, orang lebih nama rakan-rakan kawan yang kita tag di ruangan komen insyaAllah Niat untuk dakwah, mengajak seramai-ramainya orang kepada kebaikan ha, Niat untuk dakwah, mengajak seramai-ramainya orang kepada kebaikan Baik yang kedua uh, <coughs> Yang ketiga eh, Jangan lupa tekan like, tekan love Bukan main tekan, bukan sebarang tekan Tapi dengan perasaan, Ya Allah, saya suka kebaikan <coughs> Bismillah Ada tak suara saya, Tuan buat? Saya sokong kebaikan Minta maaf uh, Ada, ada suara <coughs> Saya risau, mikrofon mati je Saya sokong kebaikan saya suka kebaikan Saya sokong kebaikan Mohon padamu ya Allah Istiqamahkan saya dalam kebaikan Ha macam tu tuan puan Niat dia ha, ni. Share Like pun uh, Bagi love Tag nama rakan, rakan kawan pun Boleh jatuh riak juga tuan puan Tapi ha, Niat masing-masing lah Kan Kita share ni Oh yang tu boleh jadi riak kalau kita tak jaga hati. Lepas tu share macam mana tadi? Nak niatnya, nak ajak orang kepada kebaikan. Jangan ada langsung niat nak tunjuk aku ni orang yang rajin hadir kelas ilmu. Jangan. Ha, nah, tag nama rakan kawan. Niat tadi. Sebab tu saya selalu sebut niat untuk mengajak orang lain kepada kebaikan. Jangan niat aku nak tunjuk dekat kawan aku yang aku ni rajin join kelas ilmu. Ha, riak lah tu tuan-tuan. Ha, ni jadi bila kita dah tunjuk dekat orang apa-apa pun sama ada ibadah ataupun yang lainnya, lain ibadah, kita tunjuk ke orang itu kena jaga hati betul-betul. Bila kita dah bermedia sosial, ha ni FB ke apa-apa lagi yang lain lah bermedia sosial, oh hati kena jaga betul-betul. -betul. -betul saya buat live sekarang ni, ini hati kena jaga betul-betul. Silap sikit dah jadi riak, tak ada nilai daripada apa yang dibuat selama ni. Ha ni. Riak tu apa? Menunjuk-nunjuk satu amalan daripada keduniaan, satu perkara daripada keduniaan ataupun daripada segi ibadah ketaatan dengan niat nak mengharapkan pujian, dengan niat nak dapat penghargaan, itu riak. Tetapi bila kita tunjuk kita nak jadikan, kita nak jadikan sebagai ikutan supaya orang ikut, kan? Kita tunjuk yang kita join kelas ilmu, kita share Supaya apa? Mungkin ada orang dapat mengambil manfaat daripada program ni juga. Niat agar dijadikan sebagai ikutan. Niat aa, supaya apa? Mengajak orang pada kebaikan. Tak apalah. Yang tu betul lah niatnya. Ha, ni, jadi niat dalam hati ni tu pun. Kena jaga betul-betul. Ya, bendanya sama je. Kan? Ya? menunjuk juga dekat orang. Tapi menunjuk untuk jadikan ikutan. Berbeza dengan menunjuk. Untuk apa? Untuk mendapatkan pujian, penghargaan, sanjungan. Yang tu riak. Ya. Jadi ada beberapa perkara ni yang kita sepatutnya kena ambil berat lagi yang Sheikh Nawawi Al-Bantani sebut dalam kitab Syarah Bidayatul Hidayah, kitab Maraqil Ibu Ubudiyah, Syarah Bidayatul Hidayah ni penting sangat. Ha, ada beberapa perkara yang kadang kita rasa, wah oh, ini tak ada apa pun Ustaz, yang ni pun boleh riak. Ya. Yeah. Ha, itu puan. Kalau tak habis petang ni kita bahas Nanti kita sambung lagi pada pertemuan yang akan datang Kita tak ada nak kejar khatam tahun ni ke Tahun depan ke tak ada Kita belajar sikit-sikit kita amalkan dalam kehidupan kita insya-Allah. Jadi apa kata Syekh Nawawi Al-Bantani tentang Terima kasih saya ucapkan kepada mereka yang telah mengongsikan live ini yang dah tag nama rakan dan kawan. Terima kasih kepada mereka yang dah tekan like, tekan love pada petang hari ini. Baik, sama-sama kita perhatikan. Ya, beberapa perkara yang kadang orang tak perasan benda tu riak. <tuh> Tetapi dia boleh membawa kepada riak. Tapi ikut niat ya tuan-tuan. Aa, ikut niat dalam hati tadi, nak pujian, nak sanjungan, nak penghargaan, maka dia jatuh riang. Tapi kalau jadi dekat kita benda tu, apalah kita buat ibadah, ibadah lah. Aa, kita menuntut ilmu, menuntut lah. Kerana Allah. Yeah. Tetapi bila nak menuntut ilmu, tunjuk lagi dekat orang. And, oh, hadir majlis ilmu, dia ambil gambar, dia letak dekat Facebook. Oh, Alhamdulillah hari ini kelas ilmu dekat... Mm, masjid ni Dekat surau ni bersama dengan ustaz ni kan? Niat dalam hati nak bagi tahu dekat orang Mungkin ada orang nak join Tak apa Yang tu niat untuk dakwah nak tunjuk dijadikan sebagai ikutan kan? Tetapi dalam hati dia ni Ingat hati ni masing-masing yang tu buat Hati dia apa? Aku nak tunjuk yang aku ni rajin hadir di kelas ilmu. Ha, tengok aku ni rajin hadir di kelas ilmu. Dah hati dia maka riaklah tu tuan-tuan. Ha, ni kan jatuh riak juga tu. Subhanallah. Jadi apa kata Syekh Nawawi Al-Bantani dekat sini? Bismillahirrahmanirrahim. Riak tu pada lima keadaan. Kebanyakannya lah. Ada keadaan yang kita tak sangka langsung benda tu riak tuan-tuan. Apa dia? Kita baca satu-satu. Al-awwal ar fid-din bil badani. Riak dengan keadaan badan tubuh badan ni tapi nak dipuji oleh orang ada badan dia ditunjuk keadaan badan dia eh keadaan badan dia <coughs> tapi boleh jadi itu pun riak bukan buat ibadah pun nak tunjuk apa ka izharin nuhul nak tunjuk yang dia ni kurus kurus muka cekung tu macam nampak tulang dekat sini eh nampak tulang maksudnya kurus sangatlah tak ada isi langsung ha kurus badan kurus ha ni wasifar warna muka ni kekuning-kuningan muka kekuning-kuningan subhanallah macam tu orang kata uh oh, kan sejuk mata memandang orang kata mata teduh ter je wajah ustaz ni wah wajah ustazah ni kekuning-kuningan Ini <laughs> kan rawat okey itu tunjukkan badan yang kurus menunjukkan kulit yang kekuning-kuningan wa tashyithi sya'ri rambut yang kusut bagi lelaki lah perempuan tak ada tunjuk rambut kan rambut kusut tak terurus ah ni nak tunjuk apa nak tunjuk dengan badan yang kurus tadi Nak tunjuk aku ni Sikit makan tau ha, Aku ni sikit makan Aku ni makan sikit aja. Tak berhajat sangat aku ni dengan dunia ha, ha. Niat dalam hati macam tu Nak tunjuk badan kurus Supaya dipuji Oh ternyata Ada juga orang nak tunjuk badan dia kurus Cekung ya kan Supaya orang puji yang dia ni zuhud tu, Itu riak tu Kan eh? nak tunjuk yang dia ni aa, makan sikit zuhud je. Orang kurus ni biasa banyak ibadah, ringan jadi nak buat ibadah. Niat dia nak dipuji oleh orang dengan sebab badannya kurus tadi supaya apa orang kata zuhudlah ustaz ni. Ha, zuhudlah dia ni. Aa, orang kata memang tak cinta dengan dunia langsung. Tengok badan dia kurus. Allahu akbar tunjuk badan yang kurus ni. Kan? Tapi niat nak dipuji oleh orang, riak. Ah ni maksiat hati dia tu dia. Was wa bis-sifari al-sahar lail Dan tunjuk muka yang putih ke kuning-kuningan tu, itu ada akan ada muka putih ke kuning-kuningan tu tuan-tuan bila kita banyak berjaga malam. Eh, orang yang banyak berjaga malam, melakukan ibadah di waktu malam contohnya, banyak dia tak tidur malam, maka muka dia, wajah dia akan nampak kekuning-kuningan sikit. Ah, ha, ni. Bila dia tunjuk kekuningan kekuning-kuningan wajah dia tadi pada orang dengan niat nak dipuji yang dia ni banyak beribadah di waktu malam, riaklah tu. Dia tak tunjuk pun ibadah dia pada orang, tak tunjuk. Tapi dia tunjuk muka dia. Ha, dekat orang dia dia tunjuk, ha, dia ambil gambar dia, dia tunjuk muka dia. Pastu orang ada yang perasan, masya-Allah, teduhnya muka ustaz ya kan? sejuk mata memandang putih ke kuning-kuningan orang kata kalau dia semata-mata diletak je gambar dia tak apa tak ada masalah cuma dia letak tadi dia tunjuk dekat orang ni dalam hati supaya orang tahu yang aku ni banyak bangun beribadah di waktu malam riak tu bapak. subhanallah ha orang yang kuning-kuningan tu satu dia banyak berjaga di waktu malam beribadah dan satu lagi Ha, dia banyak bersedih. Dia banyak sedih. Orang yang banyak sedih memikirkan pasal umat ni, agama ni, dia akan ada tanda-tanda macam tu. Ah ha, itu subhanallah. Kemudian, ha, kemudian, oh ustaz ni banyak menangislah orang kata kan. Ustaz ni banyak tahajudlah dengan niat yang tu kalau kita banyak tahajud tiba-tiba muka jadi macam putih ke kuning-kuningan kita nak kurangkan makan mujahadah walaupun hawa nafsu kita boleh supaya boleh banyak buat ibadah sini kurangkan makan badan kita kurus badan kita jadi kurus dengan sebab itu tanpa ditunjuk-tunjuk tanpa nak harapkan pujian dan sanjungan tak ada masalah yang jadi masalah ni bila nak tunjuk kurusnya badan supaya nak tunjuk yang dia ni sikit makan Ha, mesti banyak ibadah ni nak tunjuk macam tu aku nak tunjuk benda ni supaya orang puji aku Syekh Nawawi al-Bantani sebut ada orang yang macam tu tuan puan ha ni dia tunjuk wajah dia putih ke kuning-kuningan ni supaya dapat pujian daripada orang yang dia ni banyak bangun malam banyak menangis di waktu malam ada orang macam tu subhanallah dan satu lagi rambut kusut tak terurus macam lelaki janggut panjang wah oh, kan sana sini janggut Rambut panjang Tak disikat langsung rambut ni eh? Nak tunjuk yang dia ni apa Tak sempat nak mengurus badan Kerana sibuk melakukan ibadah Jadi ditunjuk tu Kalau dia memang betul banyak melakukan ibadah Tak sempat nak mengurus badan dia Tanpa ditunjuk-tunjuk pada orang lain Dengan mengharapkan pujian Dia ya, tak ada masalah Ya memang keadaan orang tu macam tu Tak terurus badannya tetapi bila tak terurus tapi nak harapkan pujian daripada orang lain yang nak kata dia ni sibuk dengan dakwah sampai lupa nak potong janggut nak kemaskan badan dia. Ha ni kan. Dia ni sibuk bangun malam, banyak bangun malam, banyak buat ibadah, banyak menangis. Oh, banyak berdoa, banyak munajat Sehingga putih kekuningan kekuning kuningan wajahnya Nak dipuji oleh orang dengan sebab itu Itulah riak Boleh jadi riak kata Syekh Nawawi Al-Bantani Tapi kalau kita jadi kurus sebab kita kurang makan contohnya nak banyakkan ibadah kulit kita jadi kekuning-kuningan sebab kita banyak bangun malam melakukan ibadah kita tak terurus badan kita janggut tupa nak nak kemaskan misai lupa nak potong segala-galanya rambut pun tak potong sebab kita sibuk melakukan ibadah tak ada masalah tetapi bila dah tunjuk kekurusan badan dia nak tunjuk tunjuk Niat-niat menunjuk dekat orang ni kan Bila dah tunjuk uh, Warna kulit ni Kekunik putih, kekunik kuning kan Bila dah tunjuk uh, Badan ni macam tak terurus Dengan niat nak dapatkan pujian Ternyata ada juga orang tu Puan, Dia macam tu Nak dapatkan pujian Yang nak dikata Oh dia ni zuhud Dia ni banyak ibadah Dia ni sibuk dengan melakukan ibadah Sehingga dirinya pun sendiri tak dirurus Mungkin ada orang yang macam tu Bagus tak ada masalah lah benda tu tetapi yang jadi masalah ialah ketika ditunjuk dekat orang dengan nak mengharapkan pujian sanjungan penghargaan daripada orang supaya orang kata dia ini dia ini dia ini daripada pelbagai pujian maka itu pun boleh jadi jatuh riak sangat bahaya tuan-tuan ha ni jadi riak ni bukan dengan perkara-perkara yang wah hebat ni oi oh, suara sedap baca Quran ha itu kan kelebihan ni kan oh ternyata dengan badan kurus pun boleh jadi riak juga dengan kulit warna kulit badan pun boleh jadi riak juga. Dengan keadaan nak tunjuk keadaan yang macam diri tak terurus pun boleh jadi riak juga. Kalau kita fikir fikir tanpa kalau kita fikir apa apa orang kata sekilas pandang saja nak riak apa ustaz? Badan tak terurus riak apa? Kan? Eh, kita katalah orang yang smart lah ustaz, yang handsome lah, yang kemas lah yang boleh jadi riak. Yang badan macam tak terurus ni Janggut tak potong Ini tak kemas ni tak kemas Boleh jadi riak je Boleh Bukan saya kata kan? Tapi Syekh Nawila Bantani menyebutkan Bagi warning kepada kita Benda tu pun boleh jadi riak juga Tapi niatnya tadi Nak dipuji oleh orang Kan Badan tak terurus Nak tunjuk dekat orang Yang dia ni Sibuk dengan ibadah Sehingga dia tak tak sempat lagi meru nak mengurus kehidupan dia. Ha <tuh> Itu pun boleh jadi riak juga. Wallahu alam bisawab. Jadi perkara tentang riak ni dia halus sangat. Itu baru pertama tuan-tuan. Ada lagi jenis-jenis riak yang lain yang kadang kita terkejut, ah ha? benda tu pun riak boleh jadi riak juga ustaz. Ingat riak ni kan nak tunjuk yang cantik-cantik, ah -cantik. oh, yang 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 duit banyak kan. Apa-apa lagilah yang lain ibadah banyak rajin pergi kelas ilmu kan tu segala semua tu benda baik dan memang boleh jadi riaklah benda tu tetapi ada ketikanya benda tu macam badan kurus nak riak apa oh ternyata ada boleh jadi riak uh, kan badan tak terurus penampilan tak terurus oh, kadang itu pun boleh jadi riak juga Allahu akbar jadi nak kata riak ni kita kena jaga betul-betul Uh, hati kita sebetulnya Riak ni ingat ya eh? Hati kita tu puan Penampilan tadi tak ada masalah lah Yang lain-lain tu tak ada masalah Cuma hati kena jaga uh, Hati kena jaga Dan tadi penampilan macam tu pun Boleh jadi kalau tak dijaga hatinya Boleh jadi dia riak juga Allahu Akbar Allahu Akbar Jadi hati-hati ha, -hati. uh, ni hati, hati ni kena jaga dengan berhati-hati uh sebab perkara-perkara yang kita kadang, kadang tak sangka pun dia boleh jadi menjadi sebab seorang tadi dapat dosa riak. Allahu akbar. Jadi bahaya tu buat. Wallahu alam bisawab nanti kita